Assalamualaikum, selamat pagi semua. Okay, I'm on the way to Puchong. Hari ni, I ada meeting. Lepas tu, I ada few things lah nak kena buat, nak kena settlekan by today. Have a great day ahead, everyone. Sebenarnya macam sedih juga sebab tak dapat nak join pergi Nation this one week. Seminggu lah sebenarnya. Semalam adalah yang terakhir because I dah ada tugas yang nak kena satukan. I ada meeting my next film. Lepas tu adalah benda-benda nak kena packing. Monday dah nak gerak pergi Sabah. So ralat lah juga. Tak dapat nak join kawan-kawan I kan. Tapi it's okay. Hidup nak kena diteruskan. I just nak bagi cadangan dekat korang yang sedang membantu mereka dekat mana-mana lah, dekat Pahang, dekat Kuala Selangor, dekat Langat. Selain daripada you guys donate food, ada bagi pampers, toiletries, barang-barang yang diperlukan, I think ini cadangan lah. It's up to you guys untuk follow ke tak. Tapi I duk fikir macam what if kalau benda ni berlaku lagi, macam mana kita nak selamatkan nyawa mereka-mereka yang terbabit ni kan. So kepada mereka yang ada extra money, kita nak tunggu orang lain bagi, mungkin tidak. So kita boleh mulakan dulu, kita start dulu. Kita bagi dekat rumah yang mungkin ada possibility air naik lagi macam yang berlaku sekarang ni. Walaupun mungkin tak ada atau ada, tak apa. Sekarang ni kita just standby je. Kita kena dalam keadaan bersedia. So you guys selitkan sekali bagi diorang life jacket. Supaya maybe each house dalam dua, supaya kalau berlaku lagi perkara macam ini, still boleh selamatkan mereka-mereka yang lebih berumur, yang dah tak ada upaya untuk swimming ataupun sakit. Kalau boleh, 4 life jacket dekat each house. Dan juga preparekan sekali diorang whistle. In 400 meters, keep right at the fork. Kalau apa-apa jadi, so diorang ada benda-benda, barang-barang yang boleh menyelamatkan mereka ataupun itu. Sebenarnya sangat-sangat penting untuk diorang kalau stuck dekat mana-mana, boleh untuk the best way untuk tarik perhatian orang, untuk panggil for help kan. So I hope it helps lah untuk membantu sebuah sedikit kat kawasan yang memang selalu banjir. The life jacket and the whistle. Okay, so I think kalau korang dah spend banyak benda kat tempat lain, I think semua tempat dah cukup dengan barang yang ada. Tapi cuma diorang tak ada life jacket ataupun boat yang macam boat yang pakai angin tu, you kena pump sendiri pun perlu ada dekat rumah dalam keadaan macam ni. Okay, kita dah nak kena standby dah. Alright, Abi doakan semua kawan-kawan Abi yang sekarang ni masih lagi on mission. You guys take care, okay? Remember, yang menyelamatkan orang dekat banjir tu, keadaan dan air kat situ memang, keadaan banjir dalam air tu memang kotor. So apa-apa pun, hygiene is always number one. Okay, kalau dah keluar daripada banjir tu, bilas diri dengan air. Kalau tak ada air, standby satu botol besar untuk mineral water ke, untuk basuh badan, basuh tangan kan. In 500 meters, so, keep right at the fork. Sebab nanti kalau korang makan ke apa, korang tak basuh tangan, kita tak tahu apa yang ada kat dalam tu kan. And then make sure pakai kasut yang betul. Kita tak tahu bawah tu ada kasut ke, ada apa ke, korang terpijak, kita tak nak nanti korang injet kan. And also tu je lah. Nanti kalau I rasa ada nak share apa-apa information, I bagi tahu, okay? Keep right at the fork. Teruskan donate, okay? Kalau siapa tak mampu nak ikut, it's okay. You guys donate je, mana dapat account number yang tertulis. Tapi make sure donate duit dekat tempat yang betul, okay? Alright.